mulakan. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul A'raf ayat 156. Waktu dan tuliskanlah oleh engkau. Lana, bagi kami, fi hazihi, pada ini, ad-dunya, dunia, hasanatan, kebaikan, wa fil akhirah, dan di akhirat, dan pada akhirat. Inna, sesungguhnya kami, hudna, telah kembali kami, ilaika, kepada engkau. Qala, telah berfirman ia, azabi, azabku, usibu, aku timpakan, bihi, dengannya, man, akan orang yang, asya'u, aku kendaki, warahmati, dan rahmatku, wasiat, maha luaslah, kulla syai'in, tiap-tiap sesuatu. Fasa'ak tubuha, maka bakal aku tulis akannya. Lilladzina, bagi orang-orang yang yattaqun, mereka bertakwa, wa yu'tuna, dan mereka mendatangkan, az-zakata, akan zakat. Walladzina, dan orang-orang yang hum, mereka, bi ayatina, dengan ayat-ayat kami, yu'minun, mereka beriman. Semak semula. Waktu lana fi hazihi dunya hasanah wa fil akhirah, dan tuliskanlah oleh engkau lana, bagi kami, pada ini dunia mana dunia inilah, ya. Nah, Arabnya dia akan sebut hazi dunya, jadi ini dunia, mana dunia ini, hasanatan, ya, akan kebaikan, wa fil akhirah, dan ya pada akhirat. Mana pada akhirat ni juga hasanatan, ya, mana kebaikan, ya, diguna ataf saja, wa fil akhirah, dan ya di akhirat ataupun pada akhirat, ya, hasanatan, mana hasanatan tu ya akan berbunyi balik dalam terjemahan, maknanya mohon dituliskan, ya, di dunia ini kebaikan dan juga kebaikan di akhirat, macam tu, ya. Jadi cerita ini adalah cerita berkaitan dengan, ya, orang-orang atau pengikut-pengikut Musa
Ya. Pengikut Musa, yang mana ya kisah ayat 155, ya, Nabi Musa telah memilih 70 orang untuk mengikuti waktu yang dijanjikan. Di situ ya Allah telah ya mengenakan mereka dengan satu gempa yang hampir-hampir membinasakan mereka. Tapi Nabi Musa merayu, ya Allah, kalau engkau nak binasakan mereka, dulu lagi engkau binasakan, dan termasuklah aku. Adakah engkau nak binasakan ya mereka ini dengan sebab kebodohan sebahagian kami? Bukankah ini cubaan daripada engkau? Engkau sesatkan orang yang kau kendaki dan kau pimpin orang yang kau kendaki. Engkaulah pelindung kami, maka ampunilah kami dan rahmatilah kami. Dan engkau sebaik-baik yang mengampuni. Jadi Nabi Musa merayu kepada Allah. Ya. Dan Nabi Musa lah menyambung lagi, dan tuliskanlah oleh engkau ya Allah bagi kami ya kebaikan di dunia dan juga di akhirat. Macam tu. Ya. Wa inna hudna, dan sesungguhnya kami hudna telah kembali kami ilaika kepada engkau. Mana kembali ni, mana sudah bertaubat. Ya, kami sudah bertaubat kepada engkau. Ya. Ini orang pilihan ini adalah orang-orang yang tidak menyembah ya berhala, tapi dianggap sebagai syubhat ya, dan minta ampun kepada Allah. Ya. Yang menyembah berhala itu taubatnya taubat bunuh diri ya. Zaman Nabi Musa. Ini mereka orang-orang pilihan yang ya tidak menyembah anak lembu itu. Qala, telah berfirman ia, kata Allah, berfirman Allah, azabi, azabku usibu bihi, aku timpakan dengannya man asya, akan orang yang aku kendaki. Maknanya Allah punya kuasa kalau nak menimpakan azab tu kepada orang yang dikendaki oleh Allah. Wa rahmati, dan rahmatku wasi'at kulla syai'in, maha luaslah tiap-tiap sesuatu. Jadi saya terjemahkan di sini wasi'at dengan perkataan maha luas. Padahal wasi'at ni fi'il madi, telah luas ia. Nah, sebab itu fi'il madi ni kalau berkaitan dengan ya Allah Ta'ala, kita jangan terikat dengan madi. Kita lebihkan lebih daripada itu untuk apa. Contoh saya terjemahkan dengan maha luas lah. Jadi dah kira mubalaghah. Ya. Kira dah makna mubalaghah. Jadi saya tidak terikat dengan telah luas ia tiap-tiap sesuatu. Itu dia, saya kata ya. Kalau fi'il madi biasa terikat dengan sifat-sifat Allah. Ya. Jangan terjemah secara fi'il madi. Ya, terjemahkan lebih daripada itu. Contohnya maha luaslah tiap-tiap sesuatu. Mana rahmat Allah ni ya, meliputi segalanya. Luas seluas dunia. Ya, dan lebih daripada itu. Fasa'aktubuha lillazina yattaqun, maka bakal aku tulis akannya bagi orang-orang yang mereka bertakwa. Mana Allah akan tulis ya di akhirat ya kepada orang-orang yang bertakwa. Takwa ni yang memelihara diri daripada menyembah anak lembu itu. Wa yutuna zakah, dan mereka mendatangkan zakat. Wallazina hum bi ayatina yuqinun, dan orang-orang yang mereka dengan ayat-ayat kami mereka yakin. Mereka beriman. Maknanya mereka ini akan Allah tuliskan hasanatan ya, dunia dan akhirat. Ya. Di akhirat dah tentulah ya hasanatan. Ya. Nah, ini Allah sendiri ya berfirman demikian. Mana Allah akan catatkan, tetapkan kepada yang bertakwa dan mendatangkan zakat dan yakin atau beriman dengan ayat-ayat Allah, mereka ini akan tertulis sebagai golongan hasanatan ya, yang mendapat kebaikan. Baik, kita sambung dulu ya ayat yang 157. Ini ayat ni panjang ya. Allazina, orang-orang yang yattabi'una, mereka mengikuti
mereka mengikuti. Ar-Rasula akan Rasul. An-Nabi, Nabi. Al-Ummi, yang ummi. Dalam bracket letak buta huruf. Allazi, yang. Yajidunahu, mereka dapati akannya. Maktuban, yang tertulis. Indahum, di sisi mereka. Fit Taurat, dalam Taurat. Wal Injil, dan Injil. Ya'muruhum, ia menyuruh akan mereka. Bil ma'ruf, dengan kebaikan. Wa yanhahum, dan ia melarang akan mereka. Anil munkar, dari kejahatan. Wa yuhillu, dan ia menghalalkan. Lahum, bagi mereka. At-thayyibat, akan yang baik-baik. Wa yuharrimu, dan ia mengharamkan. Alaihim, atas mereka. Al-khaba'is, yang buruk-buruk. Akan yang buruk-buruk. Wa yada'u, dan ia hilangkan. Yada' ni asalnya letak. Tapi kalau ada an tu, dia sudah makna dah bertukar. Ya, yada'u asal mana dia letak. Tapi dia ada an, jadi ia hilangkan. Ya. Ia hilangkan. Anhum, dari mereka. Israhum, akan bebanan mereka. Wa aghlal, dan belenggu-belenggu. Allati, yang. Kanat, adalah ia. Alaihim, atas mereka. Falladzina, maka orang-orang yang. Amanu, telah beriman mereka. Bihi, dengannya. Wa azzaruhu, dan telah memuliakan mereka akannya. Dan telah memuliakan mereka akannya. Wa nasaruhu, dan telah menolong mereka akannya. Dan telah menolong mereka akannya. Wattaba'u, dan telah mengikut mereka. An-nura, akan cahaya. Allazi, yang. Unzila, telah diturunkan ia. Ma'ahu, bersamanya.
ulaika, orang-orang itu, hum, mereka lah, al-muflihun, orang-orang yang beroleh kejayaan. Baik, saya maksud dulu ya. Allazina yattabi'una ar-rasulah an-nabiyyal ummi. Orang-orang yang mereka mengikut akan Rasul, Nabi yang ummi, Nabi yang buta huruf. Ya. Buta huruf ni maknanya satu mujizat bagi Nabi. Kenapa? Seorang yang buta huruf tetapi boleh mengeluarkan kalimah-kalimah yang begitu tinggi nilainya, yaitu wahyu Allah ini. Padahal ia seorang yang terkenal tidak belajar, buta huruf, tak tahu membaca, tak tahu menulis, tapi dapat mendatangkan kata-kata yang indah tersusun, yang tinggi nilainya dalam kajian, pengetahuan kalangan ahli bahasa Arab, yaitu Al-Quran. Apa yang dikeluarkan kata-kata itu ialah Al-Quran yang mengandungi bahasa yang tinggi. Jadi ia sudah tentu sesuatu yang mengherankan. Kalau dia belajar, tak heran orang ini tak belajar. Jadi orang akan heran. Itu mana ada hikmahnya. Kenapa Tuhan jadikan Nabi ini sebagai Nabi ummi? Allazi, yang yajidunahu, mereka dapati akannya, maktuban, yang tertulis, indahum, di sisi mereka. Nabi yang ummi ini, mengikut Quran ini, sudah tertulis di sisi mereka fit Taurat, dalam Taurat wal Injil dan Injil. Artinya sifat kerasulan Nabi SAW memang sudah tergambar di dalam kitab Taurat dan Injil. Sebab itu orang Yahudi mereka menanti Nabi akhir zaman. Begitu juga dalam Injil. Tetapi sama ada masih wujud atau tidak tulisan ini ataupun sudah dipadamkan, wallahu alam. Tapi Allah sudah nyatakan bahawa tertulis sifat Rasul ini dalam kitab Taurat dan Injil. Dan dalam surah lain diterangkan ismuhu Ahmad, namanya Ahmad, surah Shaf, tersebut namanya Ahmad. Ahmad tu ialah ajam yang namanya Muhammad. Yang dimaksudkan Ahmad tu ialah Muhammad. Ya'muruhum bil ma'ruf, ia menyuruh akan mereka dengan ma'ruf, dengan kebaikan, wa yanhahum 'anil munkar, dan ia melarang dari mereka dari kejahatan atau kemungkaran. Ini adalah sifat-sifat yang tersebut dalam kitab Taurat dan Injil, sifat Nabi, wa yuhillu lahumut thayyibat, dan ia menghalalkan yang baik-baik. Maknanya apa yang diharamkan oleh mereka, yang baik, kedatangan Rasul ini akan menghalalkan semula yang baik itu. Contohnya, orang Yahudi tidak minum susu unta, dan tidak makan daging unta. Jadi kedatangan Rasul yang ditunggu-tunggu ini, dia akan menghalalkan yang baik-baik itu. Contohnya susu unta dan daging unta. Wa yuharrimu 'alaihimut khaba'is, dan ia mengharamkan atas mereka yang buruk-buruk. Jadi kedatangan Rasul yang akhir ini, ia mengharamkan yang dikatakan buruk-buruk itu, termasuk bangkai. Bangkai itu haram bagi penganut
nabi yang akhir ini, yaitu Nabi sallallahu ya. Bukan itu saja, wa yad'u anhum israhum ya, dan ia hilangkan dari mereka akan bebanan mereka. Dan ia hilangkan dari mereka ya akan bebanan mereka. Bebanan ya yang maknanya syariat-syariat agama yang memberatkan mereka ya. Maka kedatangan Rasul akhir zaman ini ya meringankan mereka ya. Wal aglal maknanya dan belenggu-belenggu allati kanat alaihim yang adalah ia atas mereka ya. Dan belenggu ya yang adalah ia atas mereka maksudnya apa, iaitu contohnya seperti ya membunuh diri dengan bertaubat ya. Jadi membunuh diri ya zaman Nabi Musa alaihissalam ya, jadi tidak ada pada zaman Nabi Muhammad SAW. Jadi belenggu ini ia telah dihilangkan. Jadi taubat zaman Nabi SAW tidak ada istilah bunuh diri ya. Itu yang dikatakan belenggu. Walladzina amanu, maka orang-orang yang telah beriman mereka bihi dengannya, dengan Nabi itu, wa'azzaruhu, dan telah memuliakan mereka akannya, wa nasaruhu, dan telah menolong mereka akannya, wattaba'u, dan telah mengikut mereka an-nur, yaitu akan cahaya, allazi unzila ma'ahu, yang telah diturunkan ia bersamanya. Cahaya ini yang dimaksudkan ialah Al-Quran ya. Itu kias di sini ya. Jadi Quran ini disebut sebagai nur kat sini, cahaya ya. Jadi ya sambungan lagi ya, ulaika humul muflihun, orang-orang itu merekalah orang-orang yang beroleh kejayaan. Ni siapa yang beriman dengan Rasul iaitu Nabi sallallahu di antara ahli kitab lah. Kalau dia beriman dengan Rasul, memuliakan, menolong, mengikut ya Quran yang diturunkan kepadanya, mereka inilah akan jadi golongan orang-orang yang muflihun. Ya, orang-orang yang beroleh kejayaan ya. Baik, ayat 154 ni ya boleh kita olah sedikit. 157 ni kita boleh olah tata bahasa dia ya. Allazina yattabi'una. Yattabi'una ini adalah fi'il mudhari ya. Jadi fi'il ya madinya ya. Fi'il madinya kita tengok buang ya, buang waw nun. Bila buang ya, buang waw nun, tinggal ta, ba, ain ya. Jadi sekarang ni ta ni kita tidak boleh ya nak bunyikan, sebab ta tu bersabdu yattabi'u kan, ya ada ya tu bolehlah bunyi ya. Jadi ta ba ain, buang ya, buang waw nun, nak dapatkan madi dia ya. Jadi tinggallah awalnya ta tak boleh bunyi. Bila tak boleh bunyi kita letaklah alif. Jadi bunyinya ya fi'il madinya bariskan atas, ittaba'a ya. Ittaba'a. Ini khumasi ya, 5 huruf ya. Ittaba'a. Jadi bila ittaba'a, ingat ya, dalam pelajaran sharaf ni untuk mendapatkan mudah fi'il amar ya, kalau huruf 4, 5, 6 ya, 4, 5, 6 kita bergantung pada madi senang. Contohnya ittaba'a, kalau nak jadikan fi'il amar matikan bawah ittabi. Macam tu ya. Kalau madi atas ittaba'a ya. Kalau ya kalau dia jadikan amar, bunyikan bawah ittaba'a. Ba tu jadi bi ya, jadi bi. Ittabi ya. Ittaba'a jadi ittabi ya. Baik, ittaba'a madi, mudhari'nya yattabi'u
Nah, kalau amar apa? Ittabi. Kalau nahi? La tattabi. Ya. La tattabi. Ya, jadi ittaba'a. Ulang ittaba'a lagi. Ha? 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 Ha, itu dia. Ya, ini namanya bab khumasi ya. Khumasi 5 huruf. Ya. Rasulah itu dia menjadi maf'ulun bih. Ya, maf'ulun bih sebab itu rasulah. Mereka dapati akan rasul. Nah, Nabiyal Ummiyah Nabiyah tengok. Kenapa beri atas? Sebab dia dikatakan naat. Alif lam. Ar-Rasulah alif lam. An-Nabiyah alif lam. Al-Ummiyah alif lam. Jadi bila alif lam ni semuanya disebut sebagai naat. Mengikut barisnya. Seandainya Rasul itu berbaris kasrah. Rasuli. An-Nabi. Al-Ummiyi. Macam tu. Nah, alif lam ni memang senang nak mecamkan dia. Ya, dia akan mengikut baris. Disebutlah sebagai naat. Ya. Naat ni mengikut dia. Mengikut baris tu. Ya. Ar-Rasul ada alif lam. An-Nabi ada alif lam. Al-Ummi ada alif lam. Ya. Baik. Kemudian allazi yajiduna. Yajiduna ni adalah fi'il mudhari'. Ya, jadi bila kita dah buang ya, buang waw nun, ya waw nun tu tanda mereka. Kita buang tinggal jim dengan dal. Jadi tak munasabah jim dal saja. Fi'il madhi ya dia 3 huruf. Tak ada 2 huruf. Ya. Itu kelebihan bahasa Arab kan. Bahasa Arab fi'il madhi 3 huruf, mula 3 huruf. Jadi jim dengan dal ya, kita dah tak tahu dah. Bunyi jidu saja. Ya, jidu saja macam tu. Tak tahu apa pun. Jadi ya dia punya fi'il madhinya wajadah. Ya. Ini sebab mu'tal. Dia hilang huruf mu'tal tu. Ya, huruf mu'talnya ya wajadah. Ya, mudhari'nya yajidu. Ini mudhari'nya yajidu. Wajada yajidu amarnya jid. Jid saja. Sebab dia mu'tal ya. Jid. Nahi dia la tajid. La tajid. Cuba ulang. Wajada. Lagi. Yajidu. Lagi. Jid. Lagi. La tajid. Ya, okey. Maktuban. Yang ditulis. Ya. Bila dia jadi ayat, ya, isim maf'ul ini akan berubah. Kadang maktuban, kadang maktubun, kadang maktubin. Kalau dalam sorof, ya, kita menghafal ataupun membunyikan dengan bunyi doma dulu ya. Maktubun, maf'ulun. Itu isim maf'ul. Isim maf'ul. Kalau isim fa'ilnya katibun. Katibun. Fa'ilun. Kalau isim maf'ulnya maktubun. Kita bunyikan doma dulu. Maktubun. Jadi maktuban tu jadi sesudah jadi ayat. Jadilah maktuban ya. Dia jadi ayat. Kerana jadi maf'ul bi macam tu. Dia jadilah maktuban. Jadi kalau asal apa? Maktubun. Madinya katabah. Madinya apa? Katabah. Mudhari'nya yaktubu. Amar uktub. Nahi la taktub. Isim fa'il katibun. Sebab dia 3 huruf. Jadi 3 huruf isim fa'il tak guna mim. Dia guna harkat katibun. Isim maf'ulnya maktubun. Maktubun. Ya.
Sebab itu ingatkan isim maf'ul untuk 3 huruf, timbangan dia maf'ulun. Itu isim maf'ul, itu yang ditulis. Kalau katibun yang menulis, ya. Maktubun yang ditulis. Ya, macam tu, ya. Indahum fit Taurati wal Injil ya'muru. Ya'muru ni amadinya amaro. Amaro mudhari ya'muru. Amarnya mur. Mur. Nahi la ta'mur. Macam tu, ya. Hmm. Depannya lagi kita jumpa yuhillu. Agak-agak 3 huruf ke 4 huruf kalau yuhillu. 4 huruf ke 3 huruf kalau madinya? Mana tahu 4? Sebab mula mudhari'nya dengan yu, dengan baris dhammah. Jadi bila baris dhammah menunjukkan dia 4 huruf, ya. Baik. 4 hurufnya macam mana kita nak buat? Ha dengan lam tu 2. Ya. Dia 3. Mana satu lagi? Ya. Satu lagi tambah alif. Ahalla. Bariskan atas. Ahalla. Ya. Alif, ha, lam. Lam tu 2. Ahalla. Ya. Mudhari'nya apa? Ahalla. Yuhillu. Ahalla yuhillu. Amarnya? Mana boleh. 4 huruf. 4 huruf dia ada baris atas. Amarnya ahlil. Ahlil. Baik, macam mana dapatkan ahlil? Ni nak kena tahu juga macam mana dapatkan ahlil. Jadi dapatkan ahlil ni tengok kepada, ya, apa ni? Tengok pada perkataan yuhillu, ya. Yuhillu. Tengok yuhillu, ya, perhatikan yuhillu. Kemudian nak jadikan dia fi'il amar, ya, lam dengan lam kita matikan. Matikan bunyi bawah lil. Lam tu, lam depan tu kita dah tinggalkan sebab dia huruf akhir. Huruf akhir tidak dikira. Tidak dikira, buang saja. Jadi mati. Jadi lam dengan lam baris bawah bunyi lil. Macam mana datangnya lil? Itu persoalannya. Macam mana datangnya lil? Datangnya lil itu ambil dia baris ha. Ha bawahi itu ambil dia jadikan ke depan untuk baris lam. Jadi bunyinya lil. Diambil daripada huruf ha tu. Sekarang ha dah tak ada baris. Ha dah kena ambil baris dia, dah tak ada baris lagi. Jadi bila tak ada baris, maka dia berbaris mati. Dah tak ada baris lagi, matilah dia. Maka ditambahlah dekat alif tu. Ya, ditambah alif sebab tak boleh bunyi. Ditambah alif, bunyikan atas. Kenapa bunyi atas? Sebab dia 4 huruf. Lalu bunyilah alif ha tu matikan ah. Lam lil ah lil. Itu datangnya lil tu. Baik, ulang balik ya. Macam mana datangnya lil tu? Ambil baris mana? Ambil ha tu, ambil ha diletakkan kepada lam jadi bunyi lil. Sekarang ha tak ada apa? Tak ada baris, tinggal tak ada baris dia mati. Okey.
Bila mati, dia tak boleh bunyi, memang perlu ada alif. Baru dia boleh bunyi. Jadi letakkan alif. Alif nak bunyi ke bunyi ah. Itu nak membezakan. Kalau bunyi jadi 3 huruf. Ya, jadi bunyi atas ah. Ahlil sebab dia 4 huruf. Ahlil. Baik, ulang semula. Madinya ahalla, mudhari yuhillu, amarnya ahlil, nahi la tuhlil. Ingatkan nahi untuk 4 huruf dia beza, barisnya dhammah. Mulakan dhammah. La tuhlil. Macam tu. Dalam segi makna supaya tepat memberikan makna, kalau ahalla madi apa nak terjemah? Telah menghalalkan ia. Macam tu. Telah menghalalkan ia. Kalau mudhari ya yuhillu, ia menghalalkan. Ahlil, halalkanlah oleh engkau. La tuhlil, jangan engkau halalkan. Muhillun, yang menghalalkan. Muhallun, yang dihalalkan. Yang menghalalkan, yang dihalalkan. Letak saja mim, isim fa'ilnya mim sebab dia 4 huruf. Jadi tengok mudhari itu yuhillu, letak mim. Ya tu jadikan mim jadi muhillun. Letak tanwin sebab isim. Isim fa'il letak tanwin. Muhillun. Kalau isim maf'ulnya naikkan atas. Muhil, muhal. Muhil, muhal. Jadi muhallun. Macam tu. Ya. Yang dihalalkan. Depannya ada satu lagi. Yuharrimu, ia mengharamkan. Ini juga mudhari. Ya. Ini 4 huruf ya. Tengok 4 huruf bentuk 2 iaitu ada sabdu tengah. Ha, ro, mim. Ro tu 2. Ha, ro, mim. Disabdukan harrama. Jadi madinya 4 hurufnya bunyi fa'ala. Harrama. Harrama. Mudhari'nya yuharrimu. Harrama yuharrimu. Tadi saya katakan bahawa kalau kita nak mudah untuk dapatkan amar, ya, bagi 4 huruf, 5 huruf dan 6 huruf, ya, hendaklah ambil daripada madi. Jangan ambil mudhari, ambil daripada madi. Harrama balik atas. Harrama. Kalau nak jadikan fi'il amar, bunyikan bawah. Harim. Dah jadi fi'il amar dah. Kan senang. Ya. Harrama, harim. Dah jadi fi'il amar. Macam tu. Ini untuk kemudahan kita mengingat, ya, mengingat amar macam mana. Bila fi'il tu daripada 4, 5 atau 6, ya. Ambil madi, bunyikan bawah. Kalau madi atas, kalau amar bawah, ya. Harrama, harim. Baik, sekarang kita dah jumpa perkataan madinya iaitu harrama, mudhari'nya yuharrimu, amarnya harim, nahi la tuharrim, isim fa'il la tuharrim. Sebab kalau 4 huruf kita kena bunyikan dhammah. Jadi la tu, tak boleh la tahrim, tak boleh la tuharrim, ya. Kalau isim fa'il guna mim. Muharrimun. Tanwinkan, ya. Nak membezakan dia apa? Fi'il dengan isim. Jadi isim ada tanwin. Jadi isim fa'il, isim maf'ul disebut isim, nama. Jadi kena tanwin. Muharrimun. Kalau isim maf'ulnya
Naikkan atas. Muharramun. Kan senang. Muharrimun, muharramun. Ya. Okey, dalam segi makna biar lancar sikit. Harrama apa makna? Telah mengharamkan ia. Yuharrimu? Ya. Harim? La tuharrim? Muharrimun? Tak payah sebut orang tak apa. Yang mengharamkan. Jadi. Muharramun? Yang diharamkan. Macam tu. Ya. Baik. Ya. Perkataan khobais. Ya. Khobais. Ya. Selalu orang nak masukkan tandas. Dia baca perkataan khobais. Allahumma inni a'udzubika minal hubusi wal khobais. Hubus untuk jantan, untuk lelaki. Khobais untuk perempuan. Makna ialah kotoran. Aku berlindung dia dengan Allah daripada minal hubus, daripada kotoran yang didatangkan oleh orang-orang lelaki, wal khobais, dan kotoran yang didatangkan oleh orang-orang perempuan. Jadi makna tu sebenarnya adalah kotoran. Tapi terjemahan kita ni dah melampau. Daripada syaitan jantan dan syaitan betina. Jadilah sampai sekarang ni, budak-budak suruh hafal macam tu dengan makna macam tu. Dah jadi trauma dia nak masuk tandas, seorang-seorang takut. Sebab apa? Ada syaitan. Syaitan ada hantu lah. Bagi dia ada hantu. Ada hantu dalam tandas tu. Lepas tu pula, dikatakan tandas itu adalah rumah-rumah syaitan. Jadi lagilah takut. Jadi sebenarnya kita sudah salah meletakkan makna yang menjadikan budak-budak ni trauma macam tu. Tak boleh. Sebab macam ni, saya nak terangkan bahawa hubus dan khobais ni adalah kotoran. Kotoran itu artinya ialah perkara yang membahayakan seperti hama. Hama yang dikeluarkan oleh orang lelaki atau orang perempuan. Jadi bila kita berlindung dengan Allah, kita minta supaya terlindung daripada hama-hama itu. Hama-hama yang jahat itu, yang didatangkan oleh pihak lelaki ataupun pihak perempuan. Jadi bagi yang penting doa ini, doa masuk tandas ni yang paling penting bila kita masuk tandas awam. Sebab tandas awam ni berbagai-bagai ragam manusia yang masuk ke situ. Jadi eloklah kita baca doa ni supaya kita terhindar daripada segala hama-hama yang ditinggalkan itu. Kita tak nampak, mata kasar tak nampak. Jadi kita tak nampak macam mana banyaknya hama-hama kat situ. Jadi itu yang dikatakan kotoran. Memang kita nampak bersih, tapi hakikatnya kita tak tahu hama-hama ada di situ. Saya syorkan doa itu dibaca ketika kita masuk tandas awam. Kalau tandas kita sendiri, kita tahu tahap kebersihannya, tak perlu baca, tak apa. Keluar masuk tak payah baca, tak apa. Dan perlu diingat. Bismillah tak boleh. Sebab bismillah sebelum masuk pun tak boleh. Sebab bismillah tidak boleh digunakan untuk masuk tempat-tempat yang kotor. Jadi nak masuk tempat-tempat kotor ni kita bacanya jelas auzubillah, bukan bismillah. Bismillah ni untuk tujuan-tujuan perkara yang baik. Itu bismillah. Contoh nak makan ada bismillah. Tapi nak masuk tandas kita tak ada baca bismillah, kecuali baca doa.
perlindungan. Ya. Hmm. Kalau tanda sendiri tak payah baca pun tak apa. Kalau kita tahu tahap kebersihannya sebab penggunanya tak ada siapa pun. Ya, kita pun tahu. Tandas awam ni berbagai-bagai manusia yang datang ke situ. Bacalah. Ya. Hmm. Dan ingat ya, baca doa ini ya tak perlu tanda tangan ya. Jangan nak masuk tandas tanda tangan dulu. Ya, beratur tanda tangan. Ya. Ha. Baca itulah dikatakan ya. Syaitan tak tak kita dah masuk situ, mana kita dah menutup aurat. Maknanya dikatakan pintu hijab tu, mana itu dah menutup aurat kita. Ya. Ya. Tak ada apa. Ya. Hanya disuruhkan baca tu. Yang lain-lain tak ada ya, tak ada sunahnya ya. Banyak perkara benda direka-reka. Macam-macam ya suruh baca. Sebenarnya itulah bacaan yang ada, nas yang ada. Ya. Bila kita dah tutup pintu, itu mana dah nutup aurat. Ya, aurat kita. Ya. Mana kita dah berlindung dengan Allah. Ya. Jadi ya, bacaan-bacaan yang sedemikian, maknanya yang dimasukkan itulah bukan, kalau dimanakan maksudkan daripada syaitan, yang ambil hantu, jin, ya, orang pandang macam tu, takut. Ya. Ini mana khobais untuk perempuan, kalau hubus untuk lelaki. Ya, kotoran lelaki. Ya. Wa yad'un anhum israhum. Yad'u ni daripada perkataan wadu'a ya. Wadu'a yad'u. Ya. Dia punya madinya tu tak nampak kat sini. Dia punya madi, dia dot dengan ain saja, tak boleh nak bunyi. Jadi dia mu'tal dengan mu'tal awal iaitu waw, wadu'a. Wadu'a yad'u, ya, kemudian amarnya dok. Ya, dok saja. Nahinya la tadok. Ya, dok la tadok. Macam tu. Ini mu'tal ya, mu'tal awal, ada mu'tal akhir, ada mu'tal tengah, ya. Mu'tal akhir tu di akhir, ya. Mu'tal awal di awal macam ni, wa doa contohnya, ya. Okey, aglal allati kanat, ya. Kanat tu muannas lah. Kalau muzakarnya kana, ya. Kana ni mudhari'nya apa? Biasa kita jumpa kana ni. Mudhari' yakunu. Yakunu. Kana yakunu. Amarnya apa? Kun. Nahi dia? La takun. La takun. Ya. Kana. Lagi? Yakunu. Lagi? Kun. La takun. Kalau kana apa maknanya? Adalah ia. Yakunu. Ia ada. Ia ada. Ya. Kun. Jadilah oleh engkau. Mana pula ia pula? Amar. Jadilah oleh engkau. Kun fayakun. Kan? Kun tu fi'il amar. Jadilah oleh engkau. Fayakun. Lalu ia jadi. Lalu ia jadi. Yakunu tu mudhari'. Fayakunu. Fayakun. Fa tu terjemah lalu ya, jangan maka. Lalu. Kun fayakun. Ya, jadilah oleh engkau, lalu ia jadi. Itu kalimah Allah. Ya. Allah nak jadikan sesuatu, dia menggunakan kalimah kun. Jadi apa yang disebut oleh Allah kun, lalu ia pun jadi. Ya. La takun. Jangan engkau jadi. Jangan engkau jadi. Okey, alaihim fallazina amanu, ya. Amanu ni 4 huruf ya.
Amana. Kalau mudhari'nya apa? Amana. Yu'minu. Ini biasa jumpa ni, jangan tertinggal. Amana yu'minu. Amarnya amin. Amana amin. Macam tu. Amana amin. Jadi amana yu'minu amin nahi la tu'min. Ingatkan baris depan. Kalau 4 huruf baris depan. La tu'min. Kalau isim fa'il mu'minun. Orang mukmin selalu sebut mu'minun. Kalau isim maf'ul mu'manun. Mu'manun. Kan? Dapat tu. Ulang sekali lagi ya. Amana. Lagi. Yu'minu amar. Amin nahi. La tu'min isim fa'il. Mu'minun isim maf'ul. Mu'manun. Ya. Baik. Azzaruhu ini adalah fi'il madhi, telah memuliakan mereka. Ya, ini jamak madhi. Kalau mufrad seorang, ini jamak azzaru. Kalau seorang azzaro. Azzaro fi'il madhi mufrad azzaro. Ini madhi jamak. Ini kalau mufradnya bariskan atas. Azzaro. Ingat tak tadi harroma? Sama. Harroma 4 huruf. Baik, kalau azzaro 4 huruf, kalau nak jadikan fi'il amar macam mana? Azzaro azir. Ke bawah kan? Senang je. Azir. Dah jadi amar dah. Baik, ulang balik ya. Azzaro mudhari'nya yu'azziru. Yu'azziru. Bari dhamma ya, sebab dia mudhari' 4 huruf. Ulang balik. Azzara. Lagi. Yu'azziru. Amar. Azzir. Nahi. La tu'azzir. Isim fa'il letak mim. Mu'azzirun. Isim maf'ul mu'azzarun. Mu'azzarun. Ya. Mu'azzarun. Nasaru itu 3 huruf. Nasaru tu jamak. Kalau mufradnya Nasoro, barikan atas. Nasoro. Mudhari'nya yansuru. Nasoro yansuru. Amarnya unsur. Unsur. Nahi la tansur. Isim fa'il nasirun. Sebab dia 3 huruf. Nasirun. Nasirun. Isim maf'ul mansurun. Kalau orang nama Mansur tu mana yang ditolong. Siapa nama Mansur kalau kan? Itu makna yang ditolong. Isim maf'ul. Cakap dengan dia, kau ni isim maf'ul. Ya, saya baru belajar sorof. Namanya isim maf'ul. Ya. Yang ditolong. Ya. Kalau nama Nasir, itu yang menolong. Itu isim fa'il. Ya. Muhammad Nasir kadang kan. Nasir. Itu makna yang menolong. Baik, itaba'u kita dah jumpa tadi. Itaba'a dah. Kemudian nur allazi unzila. Unzila ni fi'il madinya anzala ya. Ini majhul. Unzila majhul. Ma'rufnya anzala. Amarnya apa? Anzala
Anzala, anzil. Ingatkan macam tu. Anzala, anzil. Ke bawah kan. Anzala, mudhari'nya. Yunzilu, amar. Anzil. Nahi. La tunzil. Isim fa'il. Mim. Munzilun. Munzilun. Isim maf'ul. Munzalun. Okey, yang last sekali. Muflihun ni isim apa? Mudhari' mana ada alif lam oi Kak Jah. Mana ada alif lam fi'il mudhari'? Isim fa'il. Apa? Isim fa'il tapi jamak. Jamak ada waw nun. Kalau seorang tanwinkan ha tu, muflihun. Muflihun. Kalau isim maf'ul apa? Muflihun. Isim muflahun. Muflah. Muflahun. Madinya apa? Aflaha. Mudhari'nya yuflihu. Cuba ulang balik. Aflaha. Yuflihu. Kalau aflaha amarnya apa? Aflaha. Ke bawah kan? Aflih. Ke bawah kan? Aflih. Jadi amarnya aflih. Nahi. Jangan taf. Latuf. Ingatkan, buat catatan. Bila nahi untuk 4 huruf, bunyi dhammah. Ya, catit. La tuflih. Bunyi dhammah, jangan bunyi atas. Nanti jadi keliru. Sama dengan 3 huruf. La tuflih. Isim fa'il? Muflihun. Isim maf'ul? Muflahun. Alhamdulillah. Dia dah pandai semua. Alhamdulillah. Ya, sampai sini dulu. InsyaAllah kita jumpa lagi. Sadaqallah.